Epa, chao. Allá. ¡Ah! Mesti pergi hantu. Yan, masuk lah! Eh, masuk, masuk! Ni ada video ni. Eh, lama tak jumpa. Sihat? Penuh apa? Eh, tak ada. Weh, busy lah. Main apa? Weh! Weh, main game apa? Bola! Go, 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 go! Ah, sikit lagi api! Weh! Habis? Ikram? Apa aku dah buat ni, ya Allah? Lepak kitchen.